Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Farah daripada Sekolah Long Hospital. So, hari ini kita nak tengok subjek matematik untuk tingkatan 1 ya. Okey, so untuk hari ini kita nak tengok tajuk integer. Okey, kita berkenalan dahulu dengan nombor positif dan nombor negatif ya. Okey, untuk nombor positif, okey, kita tengok bahagian suhu ni. Okey, untuk suhu, kita ada suhu panas dan suhu sejuk. Okey, ini contohnya. Kalau suhu panas, maksudnya kita ada nombor positif. Dan kosong ke atas adalah nombor positif. Dan seterusnya, nombor daripada kosong ke bawah, suhu kosong ke bawah, maksudnya suhu negatif. Okey, biasanya kan kalau kuasa panas. Okey, contohnya cuaca sekarang dekat Malaysia, cuaca panas. Okey, so cuaca kita lebih kurang dalam 38-35 darjah Celsius. Okey, untuk suhu contohnya di luar negara, contohnya di Australia ataupun UK, kita ada suhu sejuk dari, yang itu suhu negatif lah. Okey, contohnya kita ada negatif 1, negatif 2, tak ada suhu di luar negara lah. Okey, seterusnya kita tengok contoh yang kedua, kita ada kewangan. Okey, untuk kewangan, biasanya kita ada menggunakan penggunaan kredit dan juga debit lah. Okay, untuk debit kredit, kredit maksudnya duit masuk. Kalau duit masuk maksudnya nilai positif lah sebab duit tu masuk. Maksudnya jumlahnya bertambah. Tapi kalaulah jumlahnya berkurang daripada kosong ke bawah, jumlahnya akan jadi negatif lah debit. Okay, untuk debit ni maksudnya duit keluar ataupun kalau negatif maksudnya berhutang lah. Ha, itu maksud kalau dari segi kewangan lah untuk penggunaan seharian. Okey, seterusnya kita tengok contoh yang ketiga, kita ada paras laut. Okey, untuk paras laut, kita ada paras laut atas dan juga paras laut di bawah lah. Okey, untuk paras tinggi atas kosong ialah nilai positif. Okey, contohnya kalau alas tinggi ni, kita ada kawasan bukit lah. Okey, seterusnya kita ada kawasan aras laut bawah. Okey, paras laut bawah ni maksudnya kosong tu adalah nilai negatif. Okey, sini negatif. Contohnya paras laut bahagian laut lah. Okey, bahagian laut di bawah laut. So, kita ada nilai negatif kat sini. So, contoh yang keempat, kita ada cas elektrik. Ni contohnya handphone. Okey, penggunaan handphone lah. Ataupun penggunaan kita nak charge kereta, okay, ataupun ion. Okay, charge elektrik atas kosong ialah positif. Okay, nilainya adalah positif. Tetapi kalau charge elektrik bawah kosong, nilainya adalah negatif. Okay, ini adalah contoh bagi empat jenis kegunaan nombor positif dan negatif dalam kehidupan seharian kita. Okay, so kita nak tengok latih diri yang pertama iaitu kat sini diberikan dua situasi lah. Okay, bagi situasi, setiap situasi wakilkan dua perubahan yang bertentangan. Okay, bertentangan tu maksudnya nilai positif dan juga nilai negatif lah. Okay, untuk nilai positif dalam contoh yang pertama ni dia menggunakan aras tinggi dengan aras rendah. Kena ingat contoh yang sebelum ni dalam kehidupan seharian kita, maksudnya aras tinggi ni nilainya mesti positif. Okay. So aras bawah nilainya mesti negatif. Okay. Diberikan kepada kita nombor dekat sini. Ada 1000 dan ada 250. Kalau 1000 kita boleh tulis sama ada positif 1000. Ataupun kita nak tulis 1000 sahaja pun boleh juga. Okey, seterusnya contoh yang ada macam kapal bawah laut ni, nilainya adalah negatif 250 meter. Ini kita tulis meter. Setiap unit tu kita kena tulislah kalau ada unit. Alright, so seterusnya kita nak tengok contoh yang kedua, kita ada kerugian RM500. Maksudnya dia rugi. Kalau rugi maksudnya dia mesti nilai dia negatif 500. Okey, kalau untung maksudnya duitnya bertambah. So kita letaklah tanda positif.
2000. Okey, seterusnya kita nak tengok apakah integer. Okey, integer ialah kita ada dua jenis integer lah, iaitu integer positif dan juga integer negatif. Ha, ini contoh dia. Okey, kalau positif kita akan letak simbol positif lah. So kalau dia negatif, so kita letak simbol negatif. Okey, dekat sini dah kata sifar adalah nilai integer juga. Okey, dia tetap integer. Yang ini ada okey, seterusnya kita nak tengok latih diri untuk soalan 1.1. Okey, yang ini kita perlu menentukan nilai integer ataupun bukan integer. Okey, just tandakan raih ataupun pangkah. Okey, 3/4. Adakah ianya integer? Okey. So, tandakanlah sama ada raih ataupun pangkah. So, yang ini bukan. Okey, negatif 24. Ya. Okey, berdasarkan garis nombor, dia mestilah nombor bulat. Okey, 35. Ya. Tak ada simbol. Bolehkah? Ya, boleh. Okey, perpuluhan. Perpuluhan bukan integer. Negatif. Ya, betul. Tak ada simbol. 900. Boleh. Pun integer juga. Ada negatif 4/. Okey, perpuluhan bukan integer. 72. Ya, integer. Negatif 1/2. Pecahan. Bukan integer. Dan yang terakhir kita ada kosong. Ha, ingat balik nota yang tadi, maksudnya kosong ialah nilai integer juga. Okay, pilih integer daripada nombor-nombor di bawah dan tulis dalam rajah itu. Okay, kita kena tuliskan dalam bulatan. Okay, so kita tanda dulu yang mana satu ialah integer. Okay, so perpuluhan bukan, 0.5 bukan. 1/3 bukan. 48, iya, nombor bulat. Negatif 12, iya, nombor bulat. Negatif 2.8, bukan. Sebab dia perpuluhan. Pecahan bukan integer. Kosong ialah integer. 59, integer. 458, iya, integer. Negatif 6, nombor bulat. So, ia adalah integer. So dekat sini kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 nilai untuk integer. Okay, seterusnya kita nak tengok garis nombor. Okay, dalam integer ni ataupun nombor positif dan negatif kita ada garis nombor. Untuk menentukan sesuatu nilai itu, nombor tu adalah integer positif atau negatif. Kalau anda tidak mahir, boleh masukkan dalam garis nombor. Okey, contohnya, so dekat sini kita ada nilai positif dan juga nilai negatif. Untuk nilai positif, so kita ada 0, 1, 2, 3 dan 4. Semua nombor ke kanan selepas 0 ialah nombor positif. Dan semua nombor ke kiri selepas kosong ialah nombor negatif. So, buatkan garis nombor dan susun nombor mengikut turutan. So, kita ada turutan menaik dan kita ada turutan menurun. Maksudnya kalau ke kiri, nombornya makin mengecil. Kalau ke kanan, nombornya makin membesar. Dia macam ni. Ha, macam tu. Okay, ini positif dan kat sini ia adalah nilai negatif. Okey, latihan 2B 1.1C. Kita cuba tengok soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama, bagi setiap yang berikut tentukan dan tandakan kedudukan integer yang diberi itu pada satu garis nombor. Okey, yang ini soalan satu kena buat garis nombolah macam contoh macam soalan dua. Okey, so kita buat garis nombor untuk soalan 1A. Okey.
So, kita dapat soalan nombornya -5 ataupun -3 yang lagi besar. Okay, so kita tahu kalau nombor negatif, dia bila ke kiri, dia akan makin besar ke sebelah kiri untuk negatif. Jadi, kita akan masukkan -5. Okay, menurun. -3. Seterusnya, 5, 4, 3, 2, negatif 2, negatif 1, kosong tak ada dalam garis nombor. So, terus masukkan 1 dan 5. So, ini adalah garis nombor kita. Okay, seterusnya untuk soalan yang kedua, B. Okay, kita ada nilai kosong. So, masukkan kosong dekat tengah. So, kita ada negatif 8 dan negatif 2. Okay, selepas kosong maksudnya kita ada negatif 8 dan seterusnya negatif 10. Okey, kita ada lagi satu nombor 2 dekat sinilah. Okey, lepas kosong 2. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya, soalan 2. Lengkapkan garis nombor yang berikut. Okey, kalau perasan dekat sini, kita ada 4 dan 12. Okey, kalau 4 dan 12, maybe dia termasuk dalam sifir 4. Okey, sebabnya dekat garis nombor ni ada nilai 4 dan negatif 4. Jadi kemungkinan yang dekat tengah antara 4 dan negatif 4 nilainya adalah kosong. Okey, seterusnya kita pergi ke tepi ni, soalan antara negatif 4 dan negatif 12. So kalau sifir 4, 4 darab 2, 8 lah. So negatif 8 jawapannya. Okey, sebelah sini dia akan jadi positif 8. Okey, seterusnya soalan B. Okey, yang ini semua negatif. Okey, kalau perasan sini semua nilainya negatif. So macam mana nak kira? Okey, cara nak kiranya boleh guna operasi tolak. Okey, kalau operasi tolak 32 tolak 24. So, awak akan dapat 8. So, jarak antara titik ke titik tu adalah 8. Okay. So, kalau 8, 24 tolak 8, 16. Okay. Ini makin mengecil kan? Negatif 16. 32 tolak 8. 32 tambah 8 kat sini. Jadi, negatif 40. 48 tambah 8, negatif 56. Okey, so itu adalah jawapan untuk latihan 1.1. Okey, seterusnya, latihan 2B 1.1D, ini adalah membanding dan menyusun nombor lah mengikut tetik menaik. Okey, ini kita terus buat garis nombor. Kalau jumpa je soalan ni, terus buat garis nombor. Okay. Ini untuk soalan yang pertama. Soalan yang pertama, banding dan susun. Okey, kita ada kosong. So, masukkan kosong. Kalau belum mahir, masukkan sahaja nombor daripada kosong hingga 1, 2, 3, 4, 5. Kalau dah mahir, terus masukkan nilainya adalah 1, 3, 5. Okey, kosong selepas kosong, negatif 2, negatif 4, negatif 6. Okey, itu adalah garis nombor. Jangan lupa buat anak-anak. Okey, seterusnya untuk soalan yang kedua. Okey, kita kena susun dulu mengikut tetik menaik yang soalan satu tadi. So, menaik, mengikut tetik menaik maksudnya dia kena menaik ke sebelah kanan lah. Kalau menurun maksudnya dia sebelah kiri. So, ini adalah susunannya negatif 6, negatif 4. Dalam jawapan awak kena buat macam ni. Negatif 6, koma, negatif 4, koma, negatif 2, kosong, 1, 3, 5. Okay. So, untuk soalan yang kedua, kita ada nombor paling kecil negatif 5. Okay.
Okay, so sini negatif 5. Kemudian negatif 4. Negatif 3. Negatif 2 tak ada. So negatif 1. Negatif 1 kita ada 2. 3 dan 4. Ha, ini adalah susunan nombor. Tapi dia nak tetap menurun. So kalau menurun, dia pun nak panah ke sebelah kiri. Ha, so itu dia jawapan dia. Negatif 5, negatif 4. Oh sorry, ini menurun. Kalau menurun maksudnya kita kena mula daripada belakang. Okay, kita ada 4, 3, 2, negatif 1, negatif 3, negatif 4, negatif 5. Okay. Itu sahaja. Okay, yang ini latihan mahir diri. Yang ini caranya 1A. Jika positif 20 mewakili 20 meter di atas aras laut. Okay, ingat kembali gambar aras laut tadi. Okay, gambar aras laut. Maka negatif 20 meter mewakili, okay, ayatnya di bawah, ha, sebabnya dia negatif. Kalau negatif maksudnya dia di bawah aras laut. Okey, seterusnya soalan B. Jika positif 90 mewakili pergerakan 90 meter ke arah utara. Okey, utara, ha, ini formula, ini geografi sikit. Okey. Umi bangun sebelum tidur. Okey. Itu arah utara. Utara maksudnya dia positif sebabnya dia ke atas. Maka negatif 90. Okey, negatif maksudnya dia ke bawah. Kalau ke bawah maksudnya ke arah selatan, mewakili 90 meter ke arah selatan. Itu jawapan dia. Okey, seterusnya, jika RM 800 mewakili RM 800 dikredit ke dalam suatu akaun, maka RM 800 didebit ke dalam akaun diwakili oleh ini dia terbaliklah. So, negatif lah. Debit kan keluar. Okay, jika RM 1000 mewakili keuntungan sebanyak RM 1000, maka keuntungan sebanyak RM 1000, oh ni kerugian. Kalau kerugian maksudnya negatif 1000. Dia rugi. Okay, seterusnya soalan kedua. Dengan tanda positif ataupun negatif. Okay. Kurang 80 daripada sifar. Okay, kita buat sifar. Garis nombor. Sifar. Kurang 80. Kurang 80. Maksudnya kurang kita akan bergerak ke sebelah kiri. Ha, kurang 80. Kat sinilah. So dia jadi nilai negatif. So simbolnya adalah nilai negatif. Lebih 78 daripada sifar. Ha, lebih 76. Okay, kalau 76 maksudnya nilai positif. Senaraikan semua integer daripada negatif 8 hingga 4. So kita buat number line dulu. Ini soalan A. Negatif 8. Negatif 7. Negatif 6. Negatif 5. Negatif 4. Negatif 3. Negatif 2. Negatif 1. Kosong. 1. 2. 3. 4. Nak panah jangan lupa. Ha, itu nombor daripada semua integer lah untuk soalan A. Okay, untuk soalan B, kita buat panjang terus. Okay, untuk soalan B, negatif 12. Okay, kita mula negatif 12. Kalau dah mahir, tak perlu nak buat garis nombor. Tapi kalau belum mahir, buat garis nombor. Ha, tak ada masalah. Okay, negatif 10. Negatif 9, negatif 8, negatif 7, negatif 6,
negatif 5, negatif 4, negatif 3, negatif 2. Dah, sampai situ je. So, nanti senaraikan nombor yang diperolehlah daripada garis nombor ni. Okey. Kalau tak nak senaraikan pun tak apa. Sebab garis nombor dah menyatakan, menyenaraikan semua integer tadi. Okey. Seterusnya untuk soalan keempat. Tentukan sama ada setiap nombor yang berikut ialah integer atau bukan. Okey, jom kita tengok. Okey, negatif 14. Ya, betul. Sebab dia bukan perpuluhan, dia bukan pecahan. Negatif 3.9. Okey, ini bukan. Sebab dia perpuluhan. Okey, 12. Betul. Negatif 26. Betul. 85. Betul. Kosong. Ya, kosong ialah integer. Negatif 2. Ya, negatif 2 ialah integer. Banding dan susun suhu berikut mengikut tertib dengan bermula daripada suhu yang paling sejuk. Paling sejuk maksudnya negatif. Ingat, bila jumpa soalan integer, terus buat garis nombor. Okay, gariskan nombor. Garis nombor, cari nombor yang paling sejuk. Okay, suhu yang paling sejuk maksudnya negatif 4. Negatif 3. 1, 2, 4. Kosong kat mana? Kenapa tak tulis? Sebab soalan tak perlu tulis. Tapi kalau tak faham juga, boleh tuliskan mengikut nombor. Start daripada 0, 1, 2, 3 dan 4. Sambung je. Tak ada masalah, tapi kena tulis jawapan yang betul lah dekat bawah ni. Jawapan yang betulnya negatif 4. Sebab dia nak yang paling sejuk kan? Negatif 4, negatif 3, 1, 2, 4. Itu jawapan je. Jangan lupa tuliskan dia punya unit. Kalau ada meter, tuliskan meter. Kalau Celsius, tuliskan Celsius. Okey, so itu sahaja untuk hari ini. So, kita jumpa lagi pada tajuk yang seterusnya.